Okey, so kita masuk kepada soalan nombor 8. A fully charged parallel plate capacitor remains connected to a battery while you slide a dielectric between the plate. Do the following quantity increase, decrease and or stay the same? So soalan tu tanya ni lah dia punya tu. Okay, so sekarang ni dia kata dia remain connected to a battery. Bila dia remain connected to battery, so ni battery awak, so kita letak kita letak apa ni, dielectric. So bila kita letak dielectric, so dia ada support system, so V dia akan constant sebab dia ada support system. So bila V constant, V sama dengan R. So V constant, D memang constant, so E akan constant lah. So C sama dengan Q over V. The function to add dielectric memang nak increasekan C. So V tadi constant, so C akan meningkat. So ini situasi yang you kena ingat lah, you kena tahu. Okay, so C ada apa lagi aku tadi? C increase. So jawapan dia ini increase. What happened to the charge? Charge pun akan increase. What happened to the potential difference? Potential difference akan remain constant. So ini just letak dia punya ni lah keadaan dia. Okay, boleh faham tak tu? Tak? Faham cikgu. Oh, nampak tak ni slide ni? Yang awak nampak tak ni? Nampak, nampak cikgu. Cuma dia apa lagi? Kenapa? Dia macam ada lag sikit. Oh, dia lewat sikit lah. Kadang-kadang tak nampak. Okey, kita pecah dua lah. Satu case adalah with a battery. Satu lagi case without a battery. So without a battery, so dia tak ada support system. Okey, so maksudnya dalam case ni E akan berkurang. Electric field dia akan berkurang. So guna formula R, D yang constant. So E berkurang, V berkurang. So C sama dengan Q over V. V berkurang, C memang meningkat. Tapi dalam case ni Q yang akan jadi constant. Q yang akan jadi constant. So maksudnya bila awak baca soalan, awak tahu siapa yang constant. Kalau kes ni V constant, kalau kes ni Q constant. So dua-dua menyebabkan C meningkat. Dua-dua menyebabkan C meningkat. Kenapa? Sebab dua-dua ni add dielectric. Dua-dua ni add dielectric. So function dia adalah untuk meningkatkan kapasitor. Cuma kalau kes ni Q dia meningkat. Kalau kes ni Q akan jadi constant. V dalam kes ni constant. V dalam kes ni menurun. So kena faham dia sebab different situation, dia punya kesan dia different lah. Tapi dua-dua adalah dia punya tujuan dia untuk increasekan capacitance. So kalau saya, macam mana saya nak ingat, saya just ingat dia punya ni lah. Saya ada power supply. Oh, power supply maksudnya V constant. So saya buat formula V equals to ED, so everything is constant. So bila buat yang ini, V constant, so Q mesti follow ni lah. Sebab ini memang nak increase, so Q kena increase. So you kena faham. You tak boleh hafal, you kena faham. Boleh faham, you senang buat ni. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh. Okay. Alright, kita masuk kepada soalan number 9. A parallel plate of capacitor have area. So dia bagi area 2280 cm². So kena darab 10 negatif 4 lah sebab ini dalam cm. Separated by the distance. So ini you punya distance. Distance plate ni plate. Ini you punya capacitor. Dia ada positif, negatif. Negatif plate. Ada positif, negatif plate. So dia punya distance yang ni lah D ni.
Okey, dan dia bagi dalam vacuum. Ha, kenapa pentingnya saya highlight vacuum ni? Sebab kalau vacuum maksudnya no dielectric lah. So dia tak ada insert dielectric. Ha, so maksudnya kapasitan dia tak akan meningkat lah. Kapasitan dia constant. Ha, so kena ingat yang bila soalan cakap vacuum, air, so Cu adalah constant. Kalau dia kata dia add dielectric, dia increase area, dia increase distance, itu akan mengubah you punya C. Ha, bila ubah C, you kena ada buat ratio lah selalunya. Okay, dia bagi V 20.1 supply to the capacitor. So dia suruh cari capacitor. Okay, so saya nak cari C. Dia hanya bagi V, dia bagi A, dia bagi D. So saya pergi tengok dekatnya formula. Okay, bila saya tengok dekat formula. Okay, saya tengok kat formula. Okay, chapter 2 hanyalah daripada number 11 sampai 17 ya. So ada satu je formula yang tak ada, iaitu tau equals to RC. So this one you need to memorize lah. Yang ini tak ada given. So you need to memorize. Tau is time constant. Okay, yang ini T tau, simbol dia ni T. Jangan ingat tau, ini T. Okay, so kalau dari sini kita nak cari C. So the one that have C is only 11. Ini ada tapi tak guna, tak ada energy. Number 16 and number 17. I cannot use 17 because we don't have dielectric. Saya ada A, ada D, yes, saya boleh guna 16. Dan 16 ni memang khas untuk dalam vacuum atau air. Dia tak ada dielectric. Yang ini adalah original tanpa you ada letak dielectric. Ha, dielectric macam letak flavor lah macam tu. Okay, boleh? So dari situ. So dari situ kita pergi kepada guna formula tu. So saya pergi formula tu. So saya akan guna formula ni lah. Iaitu number 9, C naught equals to E naught A over D. Okay, E naught ada 8.85 darab 10 negatif 12. Mana cikgu dapat ni? Ini dapat dekat nyamuk atas depan lah. Area 280 times 10 power of negative 4 divided by distance dia adalah 0.55 times 10 power of negative 3. Okay, tekan calculator, berapa dapat ni? 8.85 power of negative 12 times 280 power of negative 4 divided 0.88 power of negative 3. So saya dapat sini 4.51 times 10 power of negative 10, unit dia farad lah sebab dia adalah charge. Charge unit dia farad. Jangan confuse dengan coulomb tu sebab C or C cikgu. No, C tu coulomb. Coulomb dia jumpa charge. Dia tak jumpa kapasitan. Dia jumpa charge. Okay, number A settle. So C naught dah ada. Number B. Number B dia suruh cari, number B dia suruh cari charge. So dia kata on each plate, memang betul charge ada kat each plate. So ada positif, ada negatif. Tapi tak bermaksudnya awak kena cari dekat you tambah. In, kalau sini 10 microcoulomb, sini pun 10 microcoulomb. Total charge dekat sini berapa? 10. Awak jangan tambah ataupun zero cikgu. Bukan. Ini kenapa ada positif negatif adalah diri dia. Diri dia positif, ada satu lagi diri dia negatif. Tapi bila dia bergabung, dia adalah total dia adalah 10 sahaja. Dia tak akan jadi 20. Yeah? So dia adalah 10. Walaupun dia ada positif negatif, itu adalah showing dia diri dia. Diri dia ada positif, ada negatif. So number B dia minta Q. Okay, so awak tahu formula C sama dengan Q over V. So boleh tak saya nak guna C naught ni? Boleh lah sebab awak pun cerita semua adalah satu, refer kepada satu kapasitor. Dia tak ada kapasitor baru. So ini adalah refer C naught lah. Kalau ni C naught, ni Q naught, ni V naught. Ah, boleh. So C naught tadi adalah 4.51 darab 10 negatif 10. Q naught nak cari, V naught adalah 20.1. So you boleh dapat Q naught. So 4.51 10 negatif 10. 4.51 darab 10 negatif 10 darab 20.1. So saya dapat 9.07 darab 10 kuasa negatif 9. Charge, siapa jumpa charge? 10. Cikgu. Ya. Yeah. Boleh tak cikgu terangkan balik kenapa yang C naught tu unit dia farad? C
Sebab yang ini orang yang jumpa dia Mr. Farad lah. Memang C, Q, charge. Charge yang jumpa dia Coulomb. So unit dia C, Coulomb. Charge capacitance. Capacitance yang jumpa dia adalah Farad, Mr. Farad. So that's why F. Macam okay. Force. Siapa yang jumpa force? Yang jumpa force Newton. So that's why the N. Boleh Syah? Okay, cikgu. Saya tak semua ni. So kalau awak jumpa nanti, contohnya siapa jumpa? Sarah. Sarah jumpa. Boleh letak S, Sarah. Tak ada unit S lagi. Okay, nombor 9A dengan B, settle. Cik, boleh tak ni? Kita tak tahu dah apa terjadi kat dunia ni. Buat ke tak buat? Boleh cikgu. Mana sini? Buat. Buat tak Kak Ramin? Kak Ramin sebilik dengan Aiman. Boleh cikgu. Mana Kak Ramin? Boleh. Habis. Lepas tu Aiman tak, saya tak dengar je saya cakap. Bukan Aiman ni, Aiman semua lagi. Aiman ni, roommate Kak Ramin ni. Boleh. Boleh. Okay, nombor 10. Soalan terakhir. A capacitor with air. So air, either way Q lah. So maksudnya kes ni adalah tak ada dielectric lah. Between the charge is 100. So ini adalah V. Then disconnected with a battery. So dia buang. So bila dia disconnected, maknanya yang constant bukan V lah. Power supply dia tak ni. So Q yang constant nanti. When a piece of glass, ada piece of glass lah. Kalau ni plate of glass ni sebenarnya place between the plate. So ini sebenarnya adalah dielectric. The voltage across the capacitor drop to 27. So ini V final. So kita ada V initial, kita ada V final. Dan dia suruh cari dielectric constant. So dielectric constant simbol dia ER. Okay, so kita tengok apa formula yang ada ER. So kalau kita tengok dekat list formula ni, ambil dekat sini. Kalau kita tengok list formula ni, dekat sini satu. Okay, kita tengok kat list formula ni, ER. Mana ada ER? Okay, ER hanya wujud dekat 15 dengan 17. 15 kita tak guna kalau melainkan dia bagi tahu the permittivity of the electric material. So kalau tak ada E ni permittivity of the material, so kita tak akan guna ni. So selalunya kita akan gunalah C equals to ERC naught. Okay. So saya akan guna formula tu, iaitu formula C equals to ER C naught. Saya nak cari ER. Jadikan ER sebagai subjek. Saya tak ada C cikgu, saya tak ada C naught. Okey, tak apa. Tak ada, kita guna formula yang ada C. C sama dengan apa? Q over V. So Q naught over V naught. Okey, apa yang boleh potong? Saya cakap tadi Q constant. So Q boleh potong. V naught ni dekat bawah 1 over. So dia bawa naik atas. So dia akan jadi V naught over V. So maksudnya ER saya akan guna formula V naught over V. Apa beza V naught dengan V? V naught tu original. So original saya siapa berapa? 100. Final saya berapa? 25. So saya akan dapat 4. So jawapan dia tak ada unit. Kenapa tak ada unit? Vote, potong-potong, tak ada unit. So selalunya kita memang akan guna ratio kalau yang ER ni. Okay, saya bagi satu lagi gam ni sebab itu semalam saya tak sempat saya nak ajar yang tu. Okay. Sebenarnya dulu kita ada satu formula kita kena hafal, tapi sekarang ni dia bagi awak formula ni je. Dulu diorang kena hafal ER sama dengan C over C naught. Q over Q naught. V naught over V, E naught over E. So ini formula yang dulu diorang kena hafal lah.
Okay, you tak hafal tak apa, tak ada masalah. Macam mana saya dapat formula ni? Senang je. Saya tengok dia punya apa relationship. C equals to Q over V. C dengan Q adalah directly proportional. So kalau C dekat atas, Q duduk atas. C not duduk bawah, Q not duduk bawah. Okay, C dengan V adalah inversely. Inversely. So kalau C dekat ini yang dia bagi kan. Okay, kalau C duduk atas, so V duduk bawah sebab dia inversely. Okay, lepas tu V dengan E pula. V sama dengan add. Ni formula ni di mana V dengan E adalah directly proportional. So V dengan E, kalau V not duduk atas, E not duduk atas lah. So inilah formula sebenarnya terbitan dia yang ini. Ada formula ni sebenarnya wujud. Cuma kenapa dia tak nak bagi awak hafal? Sebab awak tak semestinya semua ni boleh guna. Okay, kenapa cikgu cakap tak semua semestinya boleh guna? Dia tengok situation. Sebab saya rasa dulu budak main hafal dia, lepas tu dia tak faham apa dia buat. Okay, so dia pecah. Dia adalah kes yang dua tu. Kes ada bateri, tak ada bateri. Ada bateri, without bateri. So bila ada bateri, awak just ingat siapa yang constant? V constant. Bila V constant, dia akan effect siapa? At ni, at E akan full constant. So ada dua constant lah, V constant, E constant. So formula ni tak boleh pakai yang belakang lah. So formula ni hanya boleh guna ER sama dengan C over C naught, Q over Q naught. Hanya boleh guna pakai ni je. Tapi bila without a battery, siapa yang constant? Q. Q constant, dia seorang je constant. So awak tak boleh guna formula Q. So formula ER ni akan jadi C over C naught, V naught over V, E naught over E. Itulah maksud dia. Faham tak? Ke tak faham? Cikgu, maksudnya beza dia cuma kalau tak ada bateri tu yang ada bateri tak boleh pakai yang V not over V ya? Beza dia. Beza dia kalau ada bateri tak boleh pakai V not. Sebab apa? Kalau dia ada bateri, maksudnya V dia constant. 10 bahagi 10 dapat 1. So tak guna, awak tak akan dapat jawapan. So dia akan cancel. Okay, cikgu. Cikgu, maksudnya untuk soalan nombor 10 tu, Q dengan Q not cancel sebab dia constant ke? Ha, sebab Q dengan Q not adalah constant. Sebab dia ni apa, dia disconnected kan? Ha, kalau disconnected, Q kan constant. Kalau saya letak nilai, ni 10, sini 10. Boleh potong tak? Okay. Macam mana? Apa ada masalah lagi? Faham ke tak faham? Faham, cikgu. Okay, so habis dah kan? Ni dah habis.
Okay, so kita tak buat soalan objektif. Okay, so kita tengok kepada ni. Okay, kita tengok kepada soalan nombor satu. What is the meaning of capacitance 1 microfarad? Okay, so C sama dengan Q over V. So dalam ni dia bagi tahu 1 microfarad. So 1 microfarad bersamaan dengan 1 microcoulomb over 1 volt. Kenapa cikgu buat micro kat atas? Sebab kalau saya buat micro kat bawah, dia akan jadi, kalau saya buat bawah 1 microfarad sama dengan 1 coulomb over 1 microvolt. So yang ini bawah naik atas dia tak akan jadi micro. Yang micro kuasa negatif 6 dia akan jadi positif 6. So tak boleh lah. So maksudnya kalau micro, benda yang ke atas pun kena micro. So kenapa 1 bagi 1 cikgu? 1 bagi 1 dapat 1 lah. Okey, pernah keluar soalan 50 microfarad. So apa yang awak nak letak? Awak letak 50 microcoulomb over 1 volt. Sebab 50 bahagi ni, so dapatlah balik 50. So selalunya bawah ni memang 1 lah. Okay, macam soalan ni dia tanya apa itu 1 microfarad. So dia adalah ratio lah. So nombor A salah. Dia ratio of apa? 1 microcoulomb. 1 volt salah lah. Dan dia adalah ratio of 1 microcoulomb to 1 volt. So jawapan dia adalah C. Okay, boleh? Boleh cikgu. Okay, number 2. Which of the following statement is about time constant is not true? Not true eh? The time taken for current is increased. Okay, time constant tau ni saya ingat satu je. Saya ingat tau ni dia kalau berkurang 37%. Dia kurang 3. 100 tolak 37 dapat 63. So maksudnya nombor kecil ni yang berkurang, yang nombor besar ni meningkat. So kalau awak baca ni, dia kata time taken to increase. Dia increase mesti 63 bukan 37. So nombor A salah. And not true. Not true kan? Dia kata not true kan? Not true. Betul lah nombor A ni salah. Okay. Kita baca yang lain. The time taken for decrease. Decrease betul 37. So nombor B betul. Time taken to attain. Attain tu meningkat lah 63. Betul. Time to drop 37, drop, perkataan drop, drop betul lah. So jawapan dia A. Sebab kalau increase mesti 63%. Okay, boleh?
Boleh, cikgu. Okey, soalan nombor 3. An initial uncharged parallel plate capacitor is charged to the potential V by a battery. The battery is then disconnected. Which statement is correct? So dia tanya sekarang ni ada kapasitor, dia charge dengan bateri, lepas tu bateri tu disconnected. So dia charge dengan bateri, lepas tu dia buang bateri tu. Okey, apabila bila buang bateri, Q constant sebab dia tak ada power supply. Okey, so apa jadi dekat sini? Dia kata there are no charge. Mana boleh tak ada charge? Charge masih ada lagi. Kalau macam tu kita charge handphone, tiba-tiba bila buka bateri tak ada dah charge. Salah lah. So jawapan nombor A salah. Number B, the capacitor can be discharged by grounding anyone. Tak boleh. Kalau awak ingat dalam amali, kalau awak tengok video amali tu, macam mana kita nak discharge, kita ambil dua krokodil, kita letak dekat dua-dua kaki capacitor. So itu cara nak discharge. So bukan salah satu, dia mesti both. Dia tak boleh salah satu. So salah. Dia mesti both. The capacitor increase when the distance between the plate increase. So C equals to E naught A over D. So capacitance increase kalau D increase. Salah sebab dia adalah inversely. So ini salah. Dia kalau ini D mesti decrease. The potential difference between the plate equal to the battery. The potential difference between the plate is equal to the battery. Correct kan? Ha, so maksudnya dia ambil voltmeter, dia letak dekat sini. So bacaan yang dia dapat dekat sini adalah sama dengan bateri. Betul lah, sebab apa ini dia tak discharge lagi. Sebab yang ini dia disconnected terus dia ambil. So dia dapatlah katalah ini 10 volt. So bila dia disconnected dia ambil voltmeter, dia pasang, so sama 10 volt. So that's why jawapan dia adalah D. Okay. Boleh tak? Boleh cikgu. Boleh. Okey, soalan 6. Ah, ya. Yang C tu kenapa? Sebab C sama dengan E naught A over D. Dia kata correct kan? So kalau saya nak increasekan kapasitor, boleh ke saya increasekan D? C dengan D sebab ni distance between plate ni. Distance between plate ni D ni. So kalau saya increasekan D, C akan berkurang sebab dia inversely. Kan dia inversely, C is inversely. Kalau nak angkatkan C, D kena kurang. Boleh? Okey, cikgu. Okey. Soalan number 4. A parallel plate capacitor is charged in the air. Is then electrically isolated and lowered into liquid electric. Okey. So, dia cakap dekat sini perkataan air. Bila ada perkataan air, awak tolong buang dielectric. So, dia tak ada dielectric lah. Maksudnya tengah-tengah dia tu kosong. So ini saya ada kapasitor, tengah-tengah dia kosong. Okey, dia kata dia di-charge kan. Okey, dia dah di-charge lah, dia kapasitor dia telah di-charge. Maksudnya handphone awak tu dah charge. Okey, is then electrical isolated. Maksudnya isolated, dia tak pasang lah. Mungkin mula-mula dia letak bateri, dia charge. Lepas tu perkataan isolated maksudnya dia tak ada connected dengan siapa-siapa. Okey. Lowered into liquid dielectric. Ah, datanglah pula si dielectric. So maksudnya ini case without battery.
So without battery, Q yang constant. So bila awak baca soalan, kena faham tau perkataan isolated. Isolated maksudnya apa? Terasing. Di quarantine lah. Kena quarantine. Siapa kena quarantine dalam kelas ni? Kelas awak tak ada seorang yang kena. Semua sihat ya? Bagus. Tak kena quarantine? Alhamdulillah sihat tu. Alhamdulillah. Bagus kelas ni. Itulah yang kau ada quarantine sian. Jumbi. Kanan hidup dia. Yelah semua orang dah settle muat eh. Siapa yang tak settle muat tau ni? Semua dah settle kan eh, muat kan? Belum. Semua ha? Muat speaking je dah. Ha, yelah muat speaking lah maksud saya. Hari Sabtu last. Hari Sabtu ni last lah kan? Ha. So apa lagi yang awak tak puas hati ni duk awak? Awak muat, okey, sihat semua. Ha. Lepas tu tak buat juga. Tu saya tak check lagi tu. Pasir entah buat ke entah tidak. Apa orang je lah yang buat pasir tu. Check tak pasir lah. PSPM ni lah. Tolong buat ya. Siapa yang nak buat PSPM ni kalau bukan awak. Saya nak masuk dah chapter 2 dah ni. Ha. Masih lagi ada 4 orang tak siap. Combination tu dah siap dah combination. Saya tak check je ni. Kalau saya check ni, janganlah bagi sakit hati. 6 orang. Siapa 6 orang ni? Combination tak settle-settle lagi. Oh, Ridwan, Nisha, Priti, Aiman, Sarah. Sarah? Awak tak siap combination ni sebab ini nanti awak akan ada masalah kalau tak siap ni. Sebab nanti saya nak masuk chapter 3 combination ni. Okay. Sarah, apa lesson awak? Tak nak siap cikgu. Hari ni saya hantar. Alright. So saya masuk kepada ni. Alright. So sekarang ni dia kata dia isolated. So Q adalah constant. So Q adalah constant. So maksudnya sekarang dia tanya apa yang mana yang correct. So both capacitor and charge plate increase. Apa benda ni? Q constant. Salah. Okay, the capacitor increase, betul. Memang bila letak dielectric, fungsi pertama dia untuk increase capacitor. Apa-apa terjadi bila add dielectric, the function is untuk increase capacitor. So, bila dampak perkataan decreasing ni, salah lah. Okay, so jawapan awak mesti C lah. Capacitor increase, betul. V adalah decrease. Okay, betul tak V decrease? C sama dengan Q over V. Q constant, C memang nak meningkat, V kena berkurang. So jawapan dia adalah C. Okay, boleh? Boleh? Ya, boleh. Okay. Nombor 5. The capacitance of a parallel plate capacitor does not depend on okay. C sama dengan E not A over D. Ingat ya, saya kata ini je. Awak tak boleh guna formula yang ni. Yang ini adalah sikitnya. Ini tak boleh. So, adakah dia depend pada potential? Ha, mana ada potential? Distance. Betul. Distance. Electric E not tu lah, ER tu betul lah bila add dielectric capacitor increase. Cross-sectional area betul sebab ada tiga cara je nak increasekan nak increasekan capacitor. Ha, ingat ya, saya cakap banyak kali ni. Yang pertama kita add, nak increasekan capacitor, pertama add dielectric. Yang kedua increase the area of the plate. Yang ketiga decrease the distance. So jawapan dia A yang salah. Sebab A tu dia guna formula ni. Formula ni tak boleh pakai. Formula tu hanya boleh pakai tak boleh sebab dia sikit. Sebab awak kena faham ya, capacitor lah. Capacitor ni bayangkan handphone lah, handphone. Saya nak tukar handphone. Boleh ke saya kata saya pergi guna voltage berbeza. Saya guna voltage, saya selalu guna voltage 50. Tiba-tiba saya kata okey, aku nak jadikan dia iPhone lah. Saya pergi guna voltage 100. Macam tu ha, tak payahlah buka kedai dah lepas ni. Semua guna voltage tinggi dapat iPhone. Okay, boleh faham tak bila saya cakap benda tu? C sama dengan Q over V ni. Bila awak cakap voltage, okay cikgu saya nak tingkatkan C, saya rendahkan V.
V yang awak tengah cerita tu adalah V circuit. Kalau awak cerita pasal V circuit, seolah awak nak cakap awak tukar dia punya voltage. So awak tukar voltage, kapasitor tak akan berubah. Handphone tak akan berubah. Sama juga dengan charge. Charge tak akan berubah kalau awak simpan banyak charge. Contohnya saya letak charge ni 80% dengan saya charge 100%. Adakah dia tiba bertukar menjadi iPhone? Tak. Dia tak akan bertukar. Macam mana nak tukar jadi iPhone? Pergilah beli iPhone. Betul tak? Awak kena tukar. Awak kena tukar semua dalam dia. Sama juga dengan kapasitor. Kapasitor maksudnya nak tukar dia, you kena hantar balik ke kilang. Hantar balik ke dia punya production, punya apa, tempat dia buat production tu. So awak kena tukar add dielectric, tukarkan area plate, decreasekan distance antara dia. Okay, boleh? Boleh tak? Chapter ni. Baik, cikgu. Okay, saya buat soalan pasir untuk chapter ni sebab kita ada masa. Okay, ini adalah pasir. Pasir ni ada kat belakang buku awak ni. Okay, yang pasir saya suruh awak buat tu tak termasuk ni tau. So yang ini kena buat jugalah. Tapi yang ni saya tak check, tapi yang ni you kena buat sendiri. Tapi selalunya yang ini kita buat masa last nak dekat exam tu sebagai revision lah. Kita akan buat ni selalunya lah. Tapi yang ni kita ada masa kita buat. So yang ini muka surat 17 berapa entah. 180 page pula. Ini tahun 2019-2020. Ini tahun lepas punya lah soalan. So soalan chapter 2 hanya 4 markah. Saya tak rasa dia akan susah, cuma dia you kena fikirlah. Dia direct dia. Saya rasa dia direct soalan. Okay. Tengok soalan ni macam mana. The graph figure 2A show how charge Q on the capacitor P change with time. Okay, tengok graph. Graph apa? Ini, graph ini. Okay, jangan tengok ni lah. Tengok ni je dulu. Figure 2A, ni 2A, show a charge Q betul lawan T dan ini adalah untuk capacitor P. So ini adalah untuk capacitor P punya. Nama dia kapasitor P lah dia panggil nama tu. Dan dia bagi tahu resistor dia 20 ohm. Determine kapasitor P. So dia suruh cari CP. Macam mana saya nak cari CP? Apa yang saya tahu ini adalah graf charging. Macam mana cikgu tahu graf charging? Sebab meningkat. Charge meningkat, charging lah. Ini ke charging. Okey, apa formula C? Okey, saya pergi tengok dekat formula. Okey, ni formula. Ini ada C, ini ada C, ini ada C, ini ada C. Mana formula yang saya nak guna? Ini pun ada C ni, ini pun ada C, ini pun ada C. Banyak formula saya boleh pakai. Okey. Tapi dia bagi resistance. Mesti ada kaitan dengan resistance. Alamak, inilah ada formula resistance ni. Ada resistance R, C. Okey, so saya nak guna formula 13 ke 14. Dia adalah charging. Kalau charging, dia ada satu. Inilah. So, saya akan guna formula ni. Okay, tapi saya katakan, ingat tak saya dah cakap ada satu formula you kena hafal. Iaitu tau equals to RC. Kalau saya, saya akan guna formula ni. Okay, kenapa cikgu guna formula ni? Okay. So, saya nak guna formula tau equals to RC. Saya nak cari C kan? Tau over R. R ada tak? Ada 20. Time constant tu apa? Time constant tu time lah. Time. Manakah time constant untuk charging? 37 ke 80? Diam pula dah. 80. Kenapa 80? Sebab ingat tak saya cakap tadi 100 tolak 37 dapat 63. 63 meningkat, 37 menurun. Ini charging. So 63 ni, 63. So 63% daripada Q asal adalah tau.
So tau awak adalah 80 darab 10 negatif 6. So kapasiten yang awak akan dapat adalah 4 darab 10 negatif 6 farad. Ha, saya pula kena kulung balik. Lepas tu saya tengok balik, CC tak boleh. Dia mesti farad. Sebab memang suka, budak memang suka C, nanti dia tulis dengan bangga dia tulis C. Tak ada, janganlah. C tak dengan C eh. C dapat C terus. Cikgu. Ya. Yang 63 tu charging, 37 tu discharging eh? Ya, betul. Ini charging, oh. Ini discharging. Maksudnya so, kalau graf dibagi kalau graf dibagi discharging, kita guna yang 37 lah. Kalau dibagi graf discharging, dia saja nak buat tahun ni kan, mana tahu tahun ni dia buat discharging pula kan. Dia bagi 0.63 Q0, ini 0.37 Q0. Ini 5, ini 10. So ambil yang ini. Sebab ini discharging. Ambil 10 lah. Okay. Okay, cikgu. Tapi kalau graf current, dua-dua. Sebab current sentiasa berkurang. Current, graf dia dua-dua berkurang. Kenapa current berkurang? Ya, current mana ada meningkat, awak tengah guna. Benda yang you tengah guna, current dia akan berkurang. Sebab dia melalui resistor. Ingat balik saya ajar, ini bateri, ini resistor, ini kapasitor. Charge duduk dekat sini. Yang dia measure charge tu kapasitor dia tengah isi. Tapi ampere tu dia letak dekat resistor, so makin berkurang. Sebab resistor tu fungsi dia memberi halangan. Kenapa kita kena letak resistor? Memang macam itulah kehidupan. Kehidupan kita mesti ada halangan. Kalau kita tak ada halangan kat dunia ni, namanya duduk kat hospital gila nama dia. Mesti ada halangan. Tak boleh tak ada halangan. Dunia ni memang ada halangan. Sama juga dengan sakit. Sakit pun ada halangan dalam hidup dia. So idea akan tend to zero lah. Okay. Ini dua-dua mesti ambil 0.37. Sebab dia menurun ke zero. Dia tend lah. So yang ini mesti ambil 0.37. Okay. Boleh? Okay. So, boleh tak ni? Ke tak boleh dah? Tak boleh? Boleh. Sabar. Ya? Boleh, cikgu. Okay. Alright. So, terusnya soalan number B. Okay, number A kita dah settle. Dah dapat markah lah. Markah dia 2 lah. So, dia dapat 2 markah. Okay. Katakanlah cikgu saya tak tahulah formula apa. Saya nak guna formula yang satu lagi tu cikgu, formula yang dia bagi. Saya guna apa yang ada dia cikgu, nyamuk yang bagi. Boleh. Tapi awak menggunakan jalan yang susah lah. Orang bagi highway, awak nak guna yang jauh-jauh. Awak nak guna formula yang charging ni, yang Q ni eh. Boleh. Tak ada masalah. You will get the same answer. Cuma perjalanan hidup awak tu lama lah sikit. Kenapa kat sini pula? Keluarnya kat sini lah. Kat sini. Okay. So saya guna formula Q sama dengan Q naught Y minus E negative T over RC. Saya guna ni 0.63 Q naught, Q naught Y minus E T berapa? 80 kan? 80 darab 10 negative 6 bahagi R. R saya 20C. So saya nak cari C ni lah. Q naught cancel, so saya dapat 0.63 1 tolak E 80 darab 10 negatif 6 20C. Yang ini bawa ke sana, ni bawa ke sini. So E negatif 80 darab 10 negatif 6 bahagi 20C sama dengan 1 tambah 1.63 lah, tambah kan. Tolak. So saya tambah pula. Ini ke sana tolak lah kan. Ini positif ni. So dapat 0.67. So saya darab lon 12. Saya darab lah lon 12 side.
So ini akan jadi negatif 80 darab 10 negatif 6 20 C. Yang ini akan dapat lawan 0.37. So ni pandai-pandai lah kan ni. Pandai pula ni. 0.37 terdapat ni darab 20. Okay, lepas tu negatif 80 eksponen negatif 6 bahagi answer. Yes, saya dapat sama. So jawapan saya sama. Boleh juga nak guna ni. Kenapa cikgu ambil Q 0.63? Sebab saya ambil 80. Kalau awak nak ambil 0.37 boleh. Tapi awak punya time dekat sini letak 37 lah. Tak ada masalah. Sama. Jawapan akan sama. Kalau awak nak guna 0.37, Q0, 1 tolak E negatif, kena 37 lah. 37 kan? 37 darab 10 negatif 6 bahagi 20 C. Benda yang sama. Guna method yang sama. Okay, so kita kena bijak. So gunalah yang ini. Yang ini tekan calculator dah lah salah masuk negatif. Tertinggal nanti macam-macam masalah kat sini. Okay, boleh tak? Boleh. So number B, saya terus pergi nombor B eh. Number B dia minta capacitance P is arranged dalam bentuk figure 2B ni, bentuk ni. So 2B ni, kita fokus kat 2B ni lah. Okay, so 2B. Determine C effective. So that's why saya suruh awak buat combination tu. Sebab awak kena buat ni C effective ni nanti. Okay, so macam mana saya nak buat, saya suka pecah 2. Okay, so saya lukis balik. So ini CP, ini 2, ini 5, ini 3. So saya settlekan ni terus. Ini adalah bentuk series. So series 1 over lah, saya labelkan dia CA. CA sama dengan 1 over 2 plus 1 over 5 plus 1 over 3. So ini microfarad kat bawah eh. So saya dapat CA. Berapa CA saya dapat? 1 per 2 tambah 1 per 5 tambah 1 per 3. So saya terbalikkan, saya dapat 30. Mesti terbalikkan tau. Ramai yang tak terbalikkan ni. Okay, dapat ni. So yang ini gabunglah. Ini bergabung tinggalkan 1. Tinggalkan 1 CP CA. So ini bentuk apa? Parallel. So parallel tambah je lah C effective saya. CP tambah CA. So CP tadi 4 darab 10 negatif 6. CA saya 30 per 31 darab 10 negatif 6. Sebab micro tadi. Micro ni. Micro. Sebab perkataan micro micro tu. So saya akan dapat 4.97 darab 10 negatif 6 unit kapasitan farad. Ingat CF, tak tahu lah CF tu apa. C kapasitan F, CF, CF commercial. Commercial apa? So 4 markah. Cikgu nak tanya. Ya. Yeah. Kalau dalam exam boleh tulis microfarad dah? Boleh? Ah boleh. Dalam exam boleh je. Yang ni boleh. Microfarad boleh. Dia exam paling penting jawapan akhir you ni mesti unit SI. You tak boleh, you tahu. Katakanlah you blur. Cikgu saya memang tak tahulah kapasitor unit dia apa. Contohnya you tahu kapasitor sama dengan Q over V. Saya tahu charge unit dia C. Saya tahu unit dia V. Awak letak CV negative 1. Salah lah, tak boleh. Sebab dia mesti SI unit. So kena hafal lah farad. Walaupun sebenarnya betul sebab ini derivation. Ini bukan SI unit. SI unit farad, ampere,
ohms, Kelvin. Nah, jawapan akhir mesti dalam SI unit. Tapi kalau letak micro ni tak ada masalah. Okey, boleh tak? Taklah, tak boleh pun kena boleh lah kan? Okey, saya tengok 2018 ya. Ini tadi saya buat dengan budak P1. Okey, 2018 tengok 4 markah sebab dia sama tau, 4 markah. Dia 2018, 2019 je yang buat 4 markah, yang lain semua banyak markah. So, kalau awak tengok soalan ni, dia suruh dia bagi C1, C2, C3, 12. 12, 12, 12. So, dia suruh cari C efektif. Ha, so, macam mana awak nak buat? Buat ni dululah, ini parallel. Parallel apa? Tambah je lah. 12 tambah 12, dapat 24. So lepas tu saya lebih berkata CA. CA dengan C1 bentuk series 1 over lah. So saya dapat 1 over 12 plus 1 over 24 tadi. Microfarad unit ni kena letak eh. So dapatlah 8 microfarad. So 3 markah. Nampak tu 3 markah. Manalah markah 3 tu. Saya rasa ni satu final answer satu. Satu tu gantian tau. Contohnya awak buat 12-12. Dia akan salah sebab gantian tu mesti ada ni, mikro. Farad ni kena ada. Saya rasa ramai yang salah masa zaman tu sebab ni. Dia akan dapat satu markah je. Walaupun jawapan dia akhir betul. So that's why kena letak 12 dan 12 letak mikro farad. Kena letak ni mikro ni sebab gantian. Gantian meaning you have to make sure you punya gantian ni betul. Kalau you letak 12 tambah 12 tiba-tiba mikro, mana datang mikro tu salah tau. Seolah-olah you cakap 12 tambah 12 farad. So that's why saya nak emphasize benda ni yang penting. Mikro ni kena letak. Walaupun nampak macam alah tak letakkan ni, tak boleh sebab dia gantian. Gantian kena include power of 10 negative 6. Okay, soalan number B, dia suruh dia bagi V 9 volt. Dia suruh cari apa? Dia suruh cari energy store. Ah, senang je lah energy store. U, awak guna formula U lah. U sama dengan half C V squared. Half C dah ada tadi, cuma V ni tadi saya pun tertinggal squared ni. Squared ni kena be careful lah. So awak akan dapat jawapan 3.4 power of negative 4 joule. So macam itulah soalan dia. Kenapa yang ni satu markah cikgu? Sebab dia masuk nilai je. Lepas tu dapat jawapan akhir. Ha, kalau macam ni satu markah tak letak unit, macam contohnya awak letak, tapi kena letaklah 8 microfarad. Kalau tak letak 8 micro salah lah. Tak, macam ni dia tak letak unit, tak apa. Bukan tak letak power tu tak apa. Kalau gantian memang kena letak power ni sebab ini adalah darab 10 negatif 6. Dia include dalam gantian. Okay, boleh tak? Boleh. Paksa boleh ya. Okay, so dah habis chapter 2. Tolong buat pasir. So pasir tu sangat penting. Tolonglah buat pasir. Kalau awak tak buat pasir,